Okey. So, am pegang macam ni. Okey, am tunjuk mana mulut dia? Mana mulut dia ni? Tu apa tu? Mulut. Mulut ikan. Okey. Mata ikan mana? Ini. Itu apa? Mata. Mata ikan. Okey. Mana insang? Insang. Okey, buka insang tu. Boleh? Okey. Ayolah buka. Ni, ni ayah tunjuk ni insang. Ah, tu insang. Okey, ni insang ikan. Okey, okey ayah tunjuk. Tunjuk ayah mana sirip dia? Ni sirip ikan. Buka. Ni sirip ikan. Okey, ni sirip tepi. Ni. Buka sini. Mana nak buka? Tak. Okey. Tu tunjuk. Tu apa tu? Tu apa orang panggil? Apa ni? Sirip. Panggil apa? Sirip. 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 Ni, ni pun sama sirip. Pegang. Apa tu? Tadi ayah cakap apa? Ikan. Sirip. Sirip. Ni pun bawah ada satu. Apa ni? Sirip. Ha? Sirip. Sirip. Tengok ayah. Sirip. Sirip. Okey. Ekor ikan? Inan. Itu apa tu? Tiburana. Okey, ni apa yang abang pegang ni? Eko. Eko. Okey. Ni bola main. Kan begini. Ni bola. Bola. Okey. Ni kan nafas main. Udara buat antara mulut. Okey. Lepas tu. Dekat insang. Pandai. Kalau dekat insang. Ha, macam tu ikan bernafas. Ni. Ha, ikan bernafas macam tu. Ni. Dapat ni. Ayah ni. Oh, dia bergerak. Okay. Welcome, kawan. Bye.